Sedikit sebanyak saya nak nyatakan berkenaan dengan beberapa fakta berkenaan dengan kesiapsiagaan dan juga langkah-langkah yang telah diambil oleh pihak Kementerian Pengangkutan melalui Agensi Pengangkutan Awam Darat, iaitu pada tahun ini Agensi Pengangkutan Awam Darat APAD telah meluluskan sebanyak 256 bas tambahan melalui permohonan lesen perubahan sementara LPS perayaan bagi menampung permintaan tiket untuk balik kampung sempena Hari Raya Aidilfitri tahun 2023. Ini merupakan tambahan 256 kepada bas-bas berjadual yang sedia ada. Berbanding tahun lalu, sebanyak 98 bas tambahan telah diluluskan oleh APAD. Tahun lalu hanya 98 tambahan. Tahun ini 256. Jadi kita meningkatkan hampir 1.5 kali ganda. Ini menunjukkan terdapat peningkatan permintaan dari pengguna sekaligus mencerminkan tanda-tanda pemulihan ekonomi negara khususnya dalam sektor pengangkutan awam selepas negara beralih ke fasa peralihan endemik pada 1 April 2022. Kementerian melalui APAD kekal dengan faktor keselamatan menjadi dasar keutamaan Kementerian Pengangkutan. Ini terbukti melalui komitmen dalam memastikan bas-bas tambahan yang diluluskan akan disaring bagi mematuhi semua kriteria permohonan seperti yang telah diluluskan pemeriksaan keselamatan kenderaan Puspakom, pemasangan GPS dan sentiasa berfungsi bagi memantau pergerakan serta merekod kelajuan kenderaan. Susulan itu, pihak pengendali terminal TBS juga telah mengambil langkah-langkah persediaan untuk menampung jumlah penumpang yang tinggi mulai 18 April sehingga 22 April 2023 seperti berikut. Penambahan kaki tangan pada tempoh tersebut, penambahan kaunter tiket dan kaunter pertukaran tiket, kawalan keselamatan 24 jam oleh unit polis bantuan dipertingkatkan dengan kerjasama PDRM, pemantauan keselamatan berterusan melalui 623 buah CCTV untuk keselamatan orang awam, dan pihak TBS juga telah menambahkan kaki tangan terminal bagi mengawal pengurusan trafik untuk mengawal selia laluan di sekitar terminal, mengadakan operasi bersepadu bersama dengan JPJ dan PDRM. Pihak berkuasa akan membuat pemeriksaan kenderaan dan dokumen bagi menjamin ketersediaan pemandu dan keadaan fizikal bas supaya selamat digunakan sepanjang musim perayaan. Pihak TPS juga mengambil inisiatif untuk memastikan status tiket dan sebarang maklumat jadual perjalanan adalah dikemaskini di sistem paparan maklumat pengguna dan semua saluran media sosial yang ada seperti dalam laman sesawang TPS, Facebook, Instagram dan sebagainya. Memperkenalkan konsep tanda kertas, konsep tanpa kertas, paperless concept dengan menggunakan kod QR atas pembelian atas talian. Penumpang hanya perlu mencetak dan boleh terus ke balai pelepasan selepas mengimbas kod QR di auto counter gate bagi mengurangkan kesesakan di kaunter dan pintu masuk utama balai pelepasan. Perkara ini dijangka dapat menyelesaikan masalah kesesakan beratur di terminal khususnya di musim-musim perayaan dan amalan dinantikan oleh pengguna terminal. Perkara ini boleh dijelaskan seperti berikut. Sehingga 17 April 2023, beberapa penyedia sistem tiket online OTA utama iaitu GoHub, Bus Online Ticket dan Breakbus telah berjaya melaksanakan integrasi sistem dengan TBS secara berperingkat. Bagi penumpang yang telah memberi tiket daripada OTA tersebut akan menerima notifikasi kod QR yang disertakan dengan logo GoPass dan boleh terus ke balai pelepasan terminal untuk menaiki bas. Manakala bagi penumpang yang membuat pembelian melalui tiga penyedia OTA sebelum tarikh pelaksanaan integrasi, pihak penyedia OTA akan menghantar notifikasi kod QR melalui email yang didaftarkan penumpang ketika membuat pembelian tiket. Penumpang yang boleh terus ke balai pelepasan terminal untuk menaiki bas. Kami turut menyarankan agar dua penyedia OTA yang lain iaitu easybook.com dan e-transact untuk turut serta membuat integrasi sistem dengan kadar segera sejajar dengan aspirasi kementerian ke arah perkhidmatan secara digital. Jadi saya berharap dengan adanya langkah ini tidak lagi ada kes di mana penumpang terlepas bas kerana terpaksa menunggu QR code mereka.